Hai murid-murid, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bersama saya lagi Cikgu Saif dalam mata pelajaran Pendidikan Jasmani. Dan tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah baling bola gergasi. Ya, tetapi memandangkan sekarang kita semua berada di mana? Di rumah, betul? Jadi hari ini kita akan main satu permainan, tapi kita akan ubah dia. Kita tidak akan baling bola gergasi sebab tidak semua orang ada bola gergasi, betul? Tapi hari ini kita masih akan membaling. Kita akan tukar. Yang pasti objektif kita pada hari ini ialah membaling dengan tepat. Okey, tapi sebelum kita mula, saya perlukan anda untuk menyediakan dua alat. Iaitu, alat pertama ialah bola kecil ataupun objek lembut yang kecil yang boleh dibaling seperti anak patung ini. Jangan gunakan objek yang besar. Gunakan objek yang kecil yang selamat untuk dibaling dan tidak akan merosakkan benda-benda lain sekiranya anda tersalah baling. Faham? Dan objek yang kedua ialah sasaran seperti ini. Contohnya, botol balang kuih raya yang kosong yang juga selamat untuk dibaling. Jangan pula gunakan benda yang mudah pecah. Faham? Dan jangan gunakan benda yang terlalu kecil ataupun terlalu besar. Ikut apa yang ada di rumah anda. Faham? Okey, sekiranya anda sudah ada kedua-dua alat ini, jom kita mulakan. Untuk aktiviti ataupun permainan pada hari ini mudah sahaja. Pertama sekali, anda perlu mencari satu ruang ataupun kawasan yang kosong di dalam rumah anda dan anda akan meletakkan objek sasaran anda di satu bahagian dan seterusnya kita akan membaling objek sasaran kita daripada satu bahagian. Jadi anda boleh sediakan satu garisan, tetapkan satu garisan membaling. Contohnya saya akan membaling daripada sini dan saya akan membaling menggunakan objek ini, objek balingan. Saya akan baling objek untuk dibaling ke arah objek sasaran di sana dan cuba untuk mengenakannya. Ha, contohnya sekarang saya akan cuba baling. Kena atau tidak? Kena. Nampak? Saya baling sekali pun boleh kena. Tetapi anda perlu pastikan jarak balingan anda tidak terlalu dekat dan juga tidak terlalu jauh. Okey, ambil jarak yang anda rasa sesuai dan sekiranya terlalu jauh anda cuba dekatkan sedikit tapi janganlah terlalu dekat. Kalau terlalu dekat tiada cabaran lah kan? Jadi anda perlu cuba cabar diri anda. Sekiranya tidak berjaya anda boleh cuba lagi berkali-kali sehingga anda berjaya membaling dengan tepat. Dan untuk rakaman video hari ini, saya harap anda boleh cuba baling objek yang sama sebanyak 5 kali. Barulah nampak cabaran dia, betul ke tidak? Okey, jadi itu sahaja untuk kelas kita pada hari ini. Jangan lupa muat naik rakaman video anda semasa anda melakukan aktiviti ini di dalam Google Form yang telah saya sediakan. Selamat mencuba, selamat menjalankan aktiviti dan seperti biasa, please stay safe, stay home and stay healthy. Okey, bye-bye.